Assalamualaikum, selamat datang ke Pisang Goreng Podcast episod yang ke-12 bersama saya Faezra. Dan saya Syahrizal. Apa kabar Syahrizal? Kabar baik, lama kita tidak bersiaran. Ya, ada busy sikit lah kan. Ya, kita ambil cuti lah kan. Kira bercuti lah betul kan. Ya. Pemandangan kita tidak bekerja untuk sesiapa, so kita pun memberi cuti kepada diri sendiri. Ya. Ya. Jadi oke juga kau lah. Apa yang best? Saya oke lah, saya oke. Oke lah. Ya, saya pun baru habis training juga nih. Sibuk kok kan? Sibuk kok minggu kan? Mencari rezeki orang bilang bisnis. Ya. Tahun nih agak kurang sedikit lah kan. Betul. Walaupun sudah mau sekarang nih apa Q3 sudah kah? Ya Q3 sudah. But anyway, yang terbaru sekarang nih paling hangat kalau di social media saya selain daripada Maybank, tidak kaitan tiba. Sukma lah. Ya, so nampaknya kita punya pasukan Sabah berada di tempat ke-8 dalam Sukma. 18 gold medal. Dengan adalah banyak lah yang gangsa dengan silver kan. Ya. Boleh tahu juga kita punya Sukma atlet Sukma ni ya? Ada sukan-sukan tertentu yang saya rasa Sabah kena develop lagi lah. Memang ada potensi. Macam kalau kau tengok Muay Thai kan, yang saya lah tu dia. Semandak tu. Nanti next time saya lah tu. Ya. Okay. Okay. Semandak tu dia orang dapat gol. Lepas tu apa lagi yang tengah top panas sekarang, baru tadi kita punya tim produksi cakap kita punya Mobile Legend pun power juga. Dia punya match result saya tengok ni setakat apa e-sport? Ada ya, e-sport di Sukma? Ya, ada e-sport di Sukma. Mobile Legends Bang Bang Day 1 grouping stage, Sabah kalahkan Terengganu 2-0, kalahkan Selangor 2-1, kalahkan Kedah 2-1 dan kalahkan Johor 2-0. Ini first time kah Sukma apa ada e-sport? I think yes. Wih. Ya. Tapi sukan C sudah dapat report sukan C. Oh, okay. So this one is a good opportunity jugalah untuk mencungkil bakat-bakat baru yang kan. boleh pergi international. Ya, dan bagi peluang kepada pemain-pemain e-sport ni. Sebab orang dulu-dulu kan saya ingat lagi orang bilang apa tu main game saja macam tiada masa depan lah, apalah duduk depan di TV komputer sajalah, Di handphone lah. So sekarang ni bila diangkat jadi salah satu sukan yang dipertandingkan di Sukma, saya rasa memang itu bagi peluang satu, kedua kita pun dapat juga cungkil bakat-bakat yang lain. Dan Sabah pun not bad juga performance dia. Kan orang-orang baru kan. Ya, muka-muka baru kurang lah. sikit e-sport ni. Jadi kau lah saya pun bukanlah peminat e-sport sangat. Tapi orang bilang saya ambil tahu lah juga sebab banyak kawan-kawan yang dalam e-sport. Lepas tu bila saya tengok, bila diorang cakap boleh tahan jugalah tim Sabah ni, kira macam player-player baru tapi boleh menang lawan tim-tim Selangor yang lebih expose kepada international tournament. So kira macam power lah tim Sabah. So saya rasa Sabah kena buka banyak ruang lagi untuk mencungkil bakat di dalam e-sport. Dulu saya masih ingat beberapa tahun lalu lah bila YB Sadiq kasih announce pasal empowering the e-sport punya games kan. Banyak yang orang kasih ketawa apa semua, tapi hari ini e-sport kan menjadi sukan yang orang bilang boleh sumbang gol di dalam Sukma, di Sukan Asia semua kan. In fact yang baru-baru tournament yang Selangor Red Giant menang, dorong punya hadiah kemenangan pun $1 juta kan. 1 juta US dollar. So saya rasa industri e-sport ni tidak salah lah beberapa tahun lalu bila YB Sadiq mau kembangkan industri e-sport ni. Ya, tapi at the same time kita kena jugalah empower sukan-sukan lain yang lebih fizikal semua. Tapi saya masih ingat ada satu orang pernah cakap sama saya, whether betul atau tidak, dia orang cakap the whole industry in US, the whole sport industry in US, campur UFC, campur NBA, campur soccer, Major League Soccer, campur baseball, Major League Baseball semua kan, gabung semua industri e-sport tu tidak boleh lawan lagi industri e-sport. Industri e-sport tu dia punya valuation lagi besar daripada semua industri sport yang ada di US.
Jadi dorong bilang kan, jadi maksud dia kan industri e-sport tu adalah industri yang actually boleh dikembangkan dan boleh buat duit lah. Ya. Si kita punya production tadi dia bilang di Sukan C tahun lepas kan, kalau tidak silap saya, ya kalau tidak silap saya di China kan tu, kalau tidak silap saya last year kan, memang Malaysia pun ada hantar tim juga. Cuma saya tidak tahu dia punya keputusan macam mana. Tapi time tu yang saya terperasan pasal industri e-sport ni, yang bila dorang sudah kasih masuk jadi sebagai salah satu Sukan C, sekarang ni lagi di Malaysia untuk Sukma. Sebab masa saya baca pasal e-sport masa Sukan C di China tahun lepas, kau bilang pasal industri yang besar, sedangkan sekarang ni di China dia even ada di peringkat universiti pun dia ada kasih keluar tu kursus di peringkat degree untuk belajar pasal e-sport. Dia sebenarnya menyeluruh lah, bukan sejak sebagai pemain tapi juga sebagai pengurus pun memang penting juga tu. Cuma satu soalan saya lah, saya punya pasal actually Sukan Asia di Hangzhou, Malaysia. Itu Sukan C lah betul. Sukan Asia. Asian Game. Asian Game bukan Game. Sukan C. Sukan C ya. Southeast Asia kan. Okay. E-sport. Itu Diorang masuk final. Oh ya, itulah yang saya cakap last year. Saya ingat tuh. Sebab saya bercakap dalam podcast yang lain pun pasal benda ni juga. Saya ingat lagi ada saya punya staff, dia pernah cakap dulu, untuk kau jadi pemain e-sport ni ada dua benda lah. Pertama, kau kena laju berfikir kau, something like that. And then kedua, kau punya tangan whatever kena laju. Jari lah kali ya. Jari jemari. Bukan I don't know. Tapi sebab dia strategi. Kalau begitu kena exercise jari ni. Strategi game kan, so kau kena lah, dia bilang. Kena IQ tinggi lah juga. Bukan IQ tinggi, tapi sebab dia dalam sangat pantas lah tu. Cuma yang saya tidak berapa faham lagi, sebab ada banyak game kan. So ini kau bilang Mobile Legend. So dia macam mana kira tu, kalau di peringkat di setiap sukan tu dia akan kasih tahu kah game apa yang kau main. Jadi orang yang sudah biasa dengan Mobile Legend tu dia akan pergi main begitulah. So game lain orang yalah, dia ada banyak game-game lah. Dia ada FIFA lah, ada apalah, macam-macam. So that's why kita punya untuk empower lagi kita punya pemain kan, kita punya atlet lah kita panggil kan. Memang kau kena ada kasih sedia platform satu, selain daripada facility lah kan. Platform tu maksudnya dari segi, kalau pada saya, kalau kita boleh memperbanyakkan lagi competition di peringkat Sabah, so maksudnya kau bagi pendedahan lah kepada orang-orang yang bermain game ni, untuk bagi lagi banyak experience, exposure daripada sana. Ya, itulah sama. Actually in the future, what I wish, kalau saya harap lah kan, kita ada macam develop, walaupun dalam industri programming, kita boleh ada programmer yang boleh develop game yang power-power lah, macam Mobile Legend begitu. Itu another one lah juga, tapi it's a long way to go lah kan. Kalau kita fokus sekarang untuk melahirkan pemain-pemain yang berbakat saja untuk game-game ni, saya rasa mungkin lebih in foreseeable future boleh nampak lah. Lagi satu, memandangkan kita baru habis Olimpik kan. Imagine dalam Olimpik saya rasa first time juga yang ada breakdance punya game. So mana tahu lagi 4 tahun tiba-tiba di LA dorang bilang, okay, kita akan introduce lagi e-sport dalam Olimpik. Mana tahu kalau kau boleh introduce breakdance di Paris for Olympic this year. Tiada yang mustahil. Kan. Sukan Asia boleh buat. Boleh buat kan. Actually salah satu sukan yang saya suka tengok di Sukma, sukan karate lah. Sebab saya selalu follow karate. Ya, anak kau udah karate kan. Anak saya selalu karate. Saya tengok karate actually sumbang pingat juga. Tapi sayangnya karate tidak dipertandingkan di Olimpik lah. Yang saya tengok lah. Tapi sampai di Sukan Asia hari itu Malaysia dapat gol kan. Ada satu kategori itu saya lupa, tapi dia menang lah gol. So saya rasa sukan karate, sukan begitu, taekwondo, saya rasa kan Malaysia atau Sabah lah kan kita cakap, kena lari daripada sentiasa kita selalu badminton bola kan. Ada banyak lagi sukan-sukan lain kan yang actually sesuai dengan kita punya physical lah. Kalau bagi saya lah. Ya, untuk Olimpik pun hari itu, sebab kita kan memang kita tidak pernah lagi menang emas di Olimpik, dan kita terlampau fokus dengan sukan
yalah badminton, diving, and then lepas tu yang apa? Yang Datuk Azizul punya Lumba basikal. lumba basikal tu. So mungkin untuk dapat lebih banyak peluang untuk menang gold kan, mungkin kita boleh invest in sukan-sukan yang mungkin tidak berapa famous lah kan. Untuk menaikkan chance untuk yang menang juga. Kadang-kadang bukan pasal famous lah, tapi yang sesuai dengan fizikal kita Ya, kalau juga contoh kan, kalau ini saya mau cakap lah, macam kita badan kecil kan, kau mau fokus kepada 100 meter, sorry to say lah, macam mana kau mau beat orang European, orang African yang kaki panjang, badan besar kan, memang dah logik bah. Dah logik. Ketika kita punya sprinter pun, no offense though, but dia punya larian 10.4 something kan. Tapi budak-budak African, budak-budak US, European, dorang buat di bawah 10 saat bah. Jadi macam mana kita mau beat? Dulu pernah ada China lah, pernah buat yang larian lompat berpagar semua kan. Dia boleh buat sampai orang bilang dapat gol semua kan. Tapi kadang-kadang kau kena tengok fizikal juga bah. Tengok macam Pakistan tu kan. Dia badan memang yang besar, yang rejam lembing kan. Rejam lembing tu. Boleh pecah rekod dunia. Tiada facility, tiada apa. Orang bilang orang kampung yang fun dia boleh pergi bah. Kadang-kadang kan mungkin kita kan kita punya tim yang lengkap dengan facility, lengkap dengan itu, tapi kita tidak boleh sampai. Tidak tahu what's wrong with our sports industry lah. And saya pun tidak faham kenapa kita punya persatuan sukan selalu dipimpin oleh orang-orang yang ada kaitan politik lah. Saya rasa sudah tiba masanya sukan nih dipimpin oleh ahli sukan bah. Sukan punya badan-badan sukan tu dipimpin oleh ahli sukan. Ahli sukan yang faham masalah ahli sukan bah. Sama juga masalah pertanian. Mesti petani juga yang faham polisi yang terbaik untuk petani. Paham? Ya, kalau letak ahli politik yang tidak tahu apa-apa jadi menteri pertanian contohnya kan, macam mana dia mau buat polisi yang baik untuk pertanian kan? So the same goes to sukan, saya rasa lah. Ya betul juga. Tapi kalau mau berbalik kepada Sukma untuk Sabah konteks ni kan, mungkin pada saya kita akan sepatutnya ambil ini opportunity untuk kalau boleh kita invest lagi lah dalam facility. So ini pun satu industri yang kita boleh fokus kan. Kalau kita contoh macam e-sport tadi tu, kita buat banyak pertandingan di Sabah, dia akan membantu untuk contribute kepada kita punya ekonomi juga. Sebab bila kau buat pertandingan, orang luar datang dan orang spend di sini, tinggal di sini, semua tu that one helps. Dan at the same time ialah untuk sukan ni, mana-mana sukan lah sebenarnya yang paling penting adalah selain daripada kau melatih orang yang kita ada it's promising athlete, tapi kau kena sedia cari pelapis. Kita punya style selalu once we have someone, kita akan taburlah dia semua dengan segala latihan dan training semua, tapi kita lupa kita sampailah dia dekat 40 baru kau cari pelapis. Ya lambat. Sama macam itulah yang macam karate kau bilang kan, mungkin anak kau satu hari nanti boleh bertanding Sukma. Dengan yang karate yang kau cakap, ada satu nih atlet wanita orang Sabah, dia menang gol untuk Sarawak. Yang itu sangat-sangat kagum lah, sebab dia tidak layak untuk, for some reason dia mungkin tidak layak untuk mewakili Sabah. Tapi kemudian Sarawak cepat-cepat offer dia untuk mewakili Sarawak. So dia pun terima tu offer, dilatih selama 3 bulan under diorang punya jurulatih di sana, and then menang emas untuk Sarawak. Kenapa ada orang-orang cakap? Siapa sudah nama dia tu? Saya pun lupa nama dia. Tapi tidak apa, teruskan. Kenapa orang ada apa tu orang cakap ura-ura, tidak tahu betul kan tidak lah. Dia orang bilang dia banyak kali ke skala atlet Sabah tu, tapi tidak terpilih untuk mewakili Sabah. Saya nampak di sosial media orang cakap macam tu lah. Yang mana? Yang atlet wanita yang saya cakap ni? Dia banyak kali actually ke skala atlet yang mewakili Sabah tu, tapi dia tidak terpilih. Kenapa? Mungkin ada nepotism, favoritism. Tidak tahu, sebab kita pun bergantung dengan apa yang info dikeluarkan di social media saja. Cuma mungkin untuk bersangka baik, mungkin masa pemilihan tu dia kuranglah markah di mana-mana. Saya simple begitu sajalah kan. Cuma yang sekarang ni kita tahu dia ni memang sangat berbakat. Kalau dikena
kasih tinggal biar janganlah. Ya, itulah tuh mau pingat emas Sa- pada acara komite. Komite ya. Komite yang Sajalah lawan-lawan tuh. Sajalah mau cakap masa muda-muda pun saya karate juga dan muay thai juga. Pernah lah bertanding juga dapatlah pingat. Nama dia Edelweiss Frenzel. Memahat sejarah baru karate Sarawak bila meraih pingat emas. Sebab selama 24 tahun rasanya Sarawak tidak pernah memenangi emas kalau tak silap saya. Dalam tu Sukan acara. karate, ya. Ui nah. Ya, jadi dia yang pecahkan lah tu apa? Sarawak selain daripada emas apa yang kamu bagi sama dia? Apa kau punya hadiah guys? Konan. Ya, itulah tu. Ketika menunggu saat ini 24 tahun itu tempoh agama akhirnya mencipta sejarah. 24 tahun. Lepas tu banyak Yang mencipta assumption. sejarah pula orang Sabah, okey. Ya, banyak assumption di sosial media cakap Sabah ni setiap kali ada kejadian begini mesti orang buat assumption, kenapa orang Sabah wakili Sarawak dan dapat emas pula tu, kenapa dia tidak boleh wakil Sabah sendiri? Ada favoritism dalam Sabah punya selection. Ada apa tu, nepotism kah? Begitu. Itu orang punya assumption di luar, bukan saya yang cakap, sosial media. Orang punya sosial media. So, itulah antara orang bilang gosip-gosip yang ada di Tapi satu benda yang saya suka ni bila time sukan Olimpik kah, Sukma kah, especially Sukma lah. Saya punya feed TikTok ke Instagram sangat banyak dengan Sukma punya info sekarang ni yang kita cakap pasal Sukma dulu lah, yang kau nampak macam silaturahim di antara Sabah dan Sarawak tu sangat kuat. Ini yang saya kena feed di social media lah. Sikit-sikit menyanyi Borneo bersama-sama. lah. Borneo. Darah Borneo diorang tu kuat. Menari sama-sama lah, menyanyi sama-sama lah. So macam saya rasa sukan ni is a good thing yang menyatukan semua orang. Ya, sebab Sabah dan Sarawak ni orang bilang ada banyak similarity. Kita ada banyak persamaan di antara Sabah dan Sarawak. Begitulah, kita ada banyak persamaan, cuma yang tidak sama, diorang ada leadership yang bijak sikit lah. Begitu saja. Dia ni kan. But anyway, cakap pasal sikit lagi saya rasa cakap pasal menyatukan semua rakyat Malaysia, Borneo dan sebagainya kan. Sedikit teguran lah. Ini untuk Olimpik. Sebab walaupun macam agak terlewat untuk cakap pasal Olimpik, tapi okey juga bahkan. Kau dah nampak kan tu yang Datuk Azizul Awang kan nama dia? Yang Azizul Hasni Awang. Azizul Hasni Awang yang dia disqualified, kena disqualified. And then yang itu pada saya nampak macam frustnya sebab kita tahu itu adalah yang terakhir untuk dia sebenarnya sebelum dia retire bersara. Tapi yang saya bikin panas, yang saya sakit hati is di social media orang marah-marah dia. Coba hal sama juga orang marah-marah Nur Dabita. Orang marah-marah dia bila dia kena tulis di headline dalam surat kabar, dia bilang tidak bersedia untuk Olimpik. Without knowing more information pasal Dabita, orang marah dia. Without knowing pasal apa suffering yang orang sudah lalui untuk sampai ke tahap itulah. So macam kenapa mesti kita marah-marah kita punya atlet, sedangkan kita tahu yang orang ni sebenarnya memang bekerja keras sudah hari-hari pun orang training. So apalah salahnya apapun dia punya keputusan, menang kah kalah kah, kau support sajalah. Itu kan semangat kesukanan. Kenapa kau tidak bagi dia orang semangat, kata-kata semangat? Kenapa kau mesti mau pergi cakap di social media dia orang? Ya, biasalah social media. There are a lot of angry people in social media. Tapi apa yang saya tengok yang Azizul Hasni Awang tu, saya follow juga yang atlet-atlet yang macam ni lah. Actually yang dulu kan dia dapat silver. Lepas tu waktu dia dapat silver tu, kalau saya tak silap lah kan, dia time tu Olimpik Tokyo tak silap saya. Dia kalau saya tak silap, dia actually time tu ada disqualify juga. Tapi waktu tu yang atlet orang putih tu yang disqualify. Lepas tu atlet Great Britain kan tak silap saya. Dia disqualified. Lepas tu kena warning saja. Tapi kali ni di Olympic Paris, bila Datuk Azizul Hasni Awang dia disqualified, terus kena
Ya, walaupun bila dia false statement ni orang panggil macam yang belum lagi kena bunyi lonceng dia sudah jalan begitu, false state. Bila ada begini kan terus kena disqualified. Tapi kalau dulu waktu Olimpik Tokyo dia kena ada yang disqualified, ada yang false state buat foul tapi dia kena warning saja, begitu. So ada orang buat speculation yang saya nampak KJ punya Instagram post, dia cakap dulu waktu Olimpik dulu orang ni false state tiada pula kau, orang ni buat foul tiada pula kau bagi warning je, lepas tu baru lawan balik kan. Tapi kali ini satu kali saja terus kau kasih disqualified terus. Ya, begitu. walaupun dia ada appeal juga tapi tidak kena layan kan. Keputusan muktamad. Ya, so dia punya spekulasi yang dorang membuat adalah diskriminate kepada orang Asia. Ya. Begitu. Ya, tapi kesian lah sebab ini dia punya final sudah. Satu minit. Sama ada lagi, last lah. Banyak orang cakap pembukaan Sukma tu lagi power daripada pembukaan Olimpik Paris. Kalau pembukaan Sukma tu dengan drone, dengan lampu, dengan tarian, dengan culture, dengan music. Tapi Olimpik Paris tu dengan pundan menari-nari. So yang ini susah mau cakap lah. Olimpik satu dorang yang buat di sana Paris. Kedua, yalah culture kan kita memang rich with culture. Itu jalan mau cakap. So happening lah. Ya. Oke, ada lagi? Itu saja. Ya. Jadi selepas ini kita kembali lagi. Ya. Kita kembali lagi ke Pisang Goreng Podcast. Ini episod yang ke-12 dan selepas beberapa episod Syahrizal kita kembali ke markas. Oh, sebenarnya ada markas rupanya. Kalau kamu ingat episod pertama kita di sini, kemudian kita berjalan-jalan sebab banyak disponsor. Dan sekarang nih sebab baru balik daripada cuti, kita pun balik ke markas duluan. Tapi kami masih lagi mengalu-alukan siapa-siapa yang mau sponsor dia punya tempat untuk kami punya recording, dialu-alukan, boleh email saja kami ataupun boleh call adakah? DM kami lah di semua social media. Sebab banyak juga kafe yang terus dapat liputan. Betul. Ya, selepas masuk dalam podcast Pisang Goreng Podcast, sebab ada beberapa video TikTok dan video YouTube kita yang meletup kan. Saya rasa yang episod di Oak Street tu paling berjaya setakat ni dan Oak Street pun ada sudah kawan-kawan yang telefon. Kau lepak dengan di Oak Street tu yang tempat banyak budak-budak Cina lepak begitu yang orang-orang call lah. Orang-orang call bunyi dia macam Semenanjung. Gitulah Okay. punya dekat Hospital Dr. Felicia tu gitu lah. Okay. So ini segmen yang kedua. Apa kau punya topik hari ini yang kau mau cakap? Actually untuk segmen kedua ni kita mau bercakap benda yang pernah disebut oleh kita punya Perdana Menteri PMX yang amat berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim dan Ketua Menteri kita Datuk Seri Panglima Haji G, di mana mereka ada menyebut yang mereka akan menoktahkan miskin tegar pada akhir bulan Julai. Sekarang sudah bulan Ogos. Okey, dari hari itu lagi kita cakap. Dan kalau ikut di sini dia ada cakap yang peratusan miskin tegar tu 38% adalah dia punya measurement indikator dia yang dia cakap apa tu Pak Izra? PGK, paras garis kemiskinan makanan. Dia ada kategori-kategori dia, miskin tegar, miskin mutlak. Lepas tu miskin apa lagi Pak Izra? Miskin. Dia ada miskin relatif, miskin mutlak, miskin tegar. Ya, miskin tegar. So, usaha ni usaha yang baik. Tapi betulkah apa yang di-announce tu betul reflect kepada reality dan betulkah apa yang diorang cakapkan dan yang diorang cakap tu betulkah apa actually mechanism? Itu yang saya mau tahu apa actually cara dia. Kau tidak boleh datang pergi satu conference kau cakap kita berjaya menghapuskan miskin tegar. Tapi
apa mekanisme kau dan apa yang ada di lapangan yang success story itu, contohlah macam let's say Pak Abu lah. Pak Abu seorang miskin tegar yada setelah mendapat bantuan yada daripada kerajaan, dan Pak Abu berjaya keluar daripada miskin tegar menjadi miskin mutlak, contoh. Ya, tapi apa success story itu tidak diceritakan, dan apa mekanisme dia untuk dapat untuk menyelesaikan isu itu pun tidak ditahu. Yang kita tahu, kita dapat announcement melalui program SMJ 1.0 yada, tapi mana dia punya mekanisme tu, cara dia tu, dan bukti success story dia tu, testimoni dia tu, kita tidak nampak. So peratusan daripada pengumuman sahaja tidak reflect to reality lah, apa yang saya rasa lah. Sebab saya pun biasa buat kerja-kerja lapangan, food pack dan segala bagai melalui NGO untuk bantu orang-orang susah di kampung saya di Ranau. Tapi saya rasa tidak banyak yang berubah pun, hanya announcements yang diumumkan, tapi tidak reflect reality. So saya tidak tahu apa pendapat kau Pak Ezra, tapi itulah yang saya rasa. Saya rasa announcement tu macam shock sendiri lah. Saya rasa. Saya setuju juga. Saya baca lah kenyataan yang saya baca dalam ini dari Bernama. Dia ini 14 Ogos Dia bilang sebanyak 22,510 ketua isi rumah KR miskin tegar di dalam senarai lock figure di Sabah sehingga 31 Januari tahun lepas berjaya dikeluarkan daripada status itu melalui program menoktahkan kemiskinan tegar di negeri ini. Dia bilang Sekretariat SMJ dalam kenyataan memaklumkan data dinamik dalam pangkalan data IKASI bagaimanapun menunjukkan seramai 4,634 KIR masih berstatus miskin tegar dan sedang dipantau sekretariat tersebut. Angka 4,000 ni antaranya merupakan permohonan baru, dia bilang, yang berdaftar dengan IKASI. Tapi yang lock figure dia bilang yang 20,000 sehingga tahun lepas tu adalah itulah yang diorang dalam usaha untuk keluarkan diorang daripada status miskin tegar. Bermaksud bukan in total tiada sudah miskin tegar di Sabah ni. Masih ada, tapi dia ada satu database IKASI. Dia ambil data sehingga tahun Januari tahun lepas. Dia bilang ini nombor dia dan ini adalah orang-orang dia. Katalah ada 20,000, dia bilang. So dia ambil data ni dan dia buat pelbagai program yang macam kau cakap tadi, kita tidak tahu apa jenis program dan apa dia punya status success story. Kita assume saja dia buat pelbagai program, pelbagai cara, pelbagai inisiatif untuk 20,000 ini keluar. Tapi yang ada lagi data terbaru, dia bilang, tapi ini masih lagi kita belum tackle lah, dia bilang. So bukannya pemahaman saya lah daripada statement ni, bukan in total tiada sudah semua orang sudah upgrade sikit, tidak. Masih ada, cuma bila dia bilang menoktahkan tu adalah nombor yang diorang lock. Apa maksudnya lock? Nombor yang ada dalam database IKASI lah. Sebab saya rasa permohonan baru yang diorang cakap tu maksudnya permohonan tu berterusan. Tapi ya berterusan memang ada saja. Cuma bila diorang lock, dia bilang okey, kita ambil dulu data sampai tahun ni ada 20,000 lebih. Ini dulu yang kita kasih selesai, dia bilang. So maksudnya ada lagi lah berterusan tapi dia belum tackle yang itu lagi. Kau faham tak? Maksudnya ini dulu yang saya kasih settle, ini semua sudah selesai, bukan lagi miskin tegar, mungkin orang miskin mutlak sudah sekarang. Jadi yang 4,000 lebih ini dia bilang ini yang baru, ini yang saya mau tackle sekarang. Begitu. So bukanlah secara in total tiada sudah ada, tapi dia mungkin lebih selamat kalau kau cakap berfasa lah. Cuma soalan saya sama macam kau adalah apa sebenarnya inisiatif yang kau buat untuk memastikan 20,000 orang ni, yang kau punya data yang asal ni, yang kau bilang kau mau tackle ni, apa yang kau buat untuk memastikan orang sudah keluar daripada taraf kemiskinan? Apa program dia? Adakah kau sudah bagi orang pekerjaan? Adakah kau bagi sudah orang rumah? Begitu bah? Adakah bantuan? Ada apa jenis bantuan? Sebab kita pun paham bah, macam bukan lagi mau cakap kita ni orang yang selalu menjalankan kerja-kerja kebajikan, tapi kita pun terlibat juga dengan program-program yang memberi bantuan kepada orang kan. So kita fahamlah secara logik
kalau saya ambil tuh satu bakul makanan bernilai 100, nah saya bagi kau Syarizal, kan? Berapa lama kau boleh tahan tuh barang? Mungkin satu minggu, satu minggu kan? So itu tidak bermaksud saya sudah kasih selesai masalah kau. Saya cuma kasih selesai masalah kau sementara waktu. Tapi apa penyelesaian jangka panjang untuk memastikan Syarizal ini sebagai ketua isi rumah tidak lagi memerlukan bantuan makanan daripada saya. Nah, kalau saya every week saya antar kau bantuan, dia tidak berkesudahan lah kan. Kau masih lagi dalam tuh statistik. So yang kita mau tahu nih, saya rasa adalah apa sebenarnya yang kau buat macam Syarizal nih. Oke, dia memerlukan bantuan. Contoh, adakah saya bagi kau kerja? Adakah saya bagi kau tanah? Ada begitu. Dan di mana kalau kau ada tempat tinggal kau jenis yang macam mana? Adakah selesa untuk ahli keluarga kau dan sebagainya? So itu yang seperti Syarizal kita mau tahu. Sebab tidak semudah untuk kau bilang 20.000 selesai sudah, yeay. Begitu, berjaya. Tapi apa sebenarnya yang kau buat? Dan benda tuh kena tunjuk lah, kan? Bukan kita bilang kami mau bukti, tapi kalau benda tuh bagus, kita mau support. Tapi kita mau support mesti ada fakta lah. Mesti ada fakta. Yang reflect reality di lapangan. Sebab kalau saya boleh bagi pandangan lagi, saya tambah. Saya rasa program-program macam ni kan, dia ada visi yang baik macam untuk menoktahkan kemiskinan ni. Saya rasa dia ada visi yang baik, tapi dia kena lebih pribadi lah. Contohnya macam yang saya cakap tadi itu, dia mesti ada story yang macam macam kau ingat kah zaman yang Muhyiddin Yassin, Makcik Kia seorang penjual nasi lemak, yada. Akhirnya Makcik Kia begini-gini. Maksudnya kita kena cari satu orang miskin tegar itu. Bukan kita mau jajah story dia, tapi macam mana mekanisme yang kerajaan buat untuk kasih keluar dia daripada kemiskinan tegar itu. Sebab bila kita tahu satu mekanisme dia itu, baru kita boleh replicate kepada orang miskin yang lain. Replicate. Sebab kalau ini saya punya pendapat lah, kalau cara untuk mengeluarkan orang daripada kemiskinan, nomor satu kita bagi makan dulu. Bila dia sudah makan, dia ada tenaga untuk kerja, baru kita bagi dia pekerjaan, barulah sustainable. Bagi makan dulu, food aid dulu, lepas tu baru bagi secure job, barulah dia boleh keluar daripada kemiskinan. Begitu. Bukan saya rasa proses begini kan, yang sudah jadi miskin bertahun-tahun, saya tidak rasa dalam masa berbulan kau boleh settle just by yang begitu siapa. Saya rasa tidak ada lah begitu. Tapi kalau kerajaan boleh bagi nampak dia punya mekanisme tu, dan kita rasa power gitu. Power lah. Mungkin sebab saya ada juga ternampak yang sedutan daripada satu podcast nih, orang Sabah juga. Ini saya rasa kau baru saja nampak. Saya macam lama sudah sedikit, so saya tidak berapa ingat sudah. Kalau saya salah kau kasih betul. Dia bilang ada kita sebut banget nama podcast tuh, bukannya tidak bagus pun kan. Andak Laut Podcast. Dia bilang ada perbezaan miskin tegar, pengertian miskin tegar dengan miskin mutlak. Dia bilang betul kata. Ini dia ada explain lah semua. So benda tu macam yang sekarang ni kita punya isu adalah tiada sudah miskin tegar. So apa tu miskin tegar sebenarnya? Apa definisi? Definisi? So ada saya nampak di sini lah, ini yang saya rasa digunakan oleh SMJ lah. Dia bilang kalau miskin tegar ni, dia keadaan di mana isi rumah tidak mampu menikmati keperluan hidup asas yang diukur melalui PJK makanan. So kalau Sabah di bawah 1.218 ringgit, dia bilang. Kalau miskin mutlak, isi rumah hanya mampu menikmati keperluan hidup asas dalam kadar yang minimum. Kalau Sabah di bawah 2.742. Tuh saya tidak nampak. Itulah again, macam mana kau boleh come up with this kind of definition, kita tidak tahu. So kalau 2.700, kau cakap begitu kan, di bawah 2.700 akan ada ramai itu yang bilang, saya pun miskin mutlak, dia bilang. Jadi itulah satu definisi ni, saya rasa kau kena dari pandangan kerajaan yang diorang buat ni, dia kena kasih clear dulu apa tu maksud kau miskin tegar, apa tu miskin mutlak, dan kemudian apa cara-cara dia. Maksudnya macam mana kau mau, yalah kalau kau bilang saya miskin tegar kan di bawah 1.200, apa kau punya indikator yang mengatakan kau ni miskin tegar, ataupun
nanti saya pun mengaku saya miskin mutlak mungkin ataupun miskin tegar. slip pendapatan, puncak pendapatan. Yalah dari segi pendapatan, okay. So macam mana kau Tapi mau kasih? isi rumah tu maksudnya husband and wife semualah. Pendapatan isi rumah lah ya. Maksudnya combine. Combine lah. Kalau ikut saya punya pemahaman, kau punya combine pendapatan lah. Okay. So Kalau let's say kau satu orang siap bekerja begitu. So let's say kalau kita ambil SMJ ini punya definition, definisi SMJ ni kita ambil sebagai kita punya indikator lah kan. Jadi fresh grade kita yang gaji 1.800, Itulah tu. yang gaji starting 2.300 tu miskin mutlak lah. Itulah saya cakap. Sebab tu kau kena define betul-betul apa maksud kau. Sebab kalau berdasarkan itu saja, especially di Sabah ni, saya punya staff pun dia bilang saya miskin mutlak bos. Dia bilang macam mana kau ni? Malulah kau, dia bilang nah. Mati. Susah ni dia bilang. So benda tu kau kena define betul-betul. Macam mana, adakah sekadar itu saja ataupun ada lagi indikator yang lain selain daripada pendapatan isi rumah. Kalau orang yang tidak bekerja, yang dia menanam sawah, bercocok tanam sendiri, basically yang tidak ada kecil-kecilan. pendapatan, itu macam mana? Betul. Saya Jadi itulah tidak jelas lah. tidak jelas. Tidak jelas. So kalau dia punya definition pun tidak jelas, dia punya solution pun nanti tidak jelas juga. Dan by giving announcement tanpa bagi betul-betul dia punya success story, testimoni dan mekanisme dia, saya rasa tidak patut. Walaupun niat dia baik, tapi saya rasa perlu ada bukti yang reflect lapangan lah. Ya. Kalau saya baca lagi sikit dia punya statement. Dia bilang kan, dia bilang menurut sekretariat itu gerak kerja di lapangan juga dibuat bagi pemadanan intervensi bantuan kepada KIR dan ahli isi rumah miskin tegar mengikut keperluan, terdiri daripada bantuan bersifat jangka masa pendek, sederhana dan panjang. Bantuan yang diberikan tu antaranya perumahan melalui rumah mesra SMJ. Bantuan pendidikan, padanan pekerjaan bersama syarikat berkepentingan kerajaan dan pemain industri, peningkatan pendapatan serta bantuan bulanan tunai kepada isi rumah tidak produktif, iaitu mereka yang berumur melepasi umur persaraan. Yang itulah antara-antara yang dia buat, dia bilang. Cuma yang pasal rumah SMJ itu apa betul sebenarnya? Kau pernah dengar tak? Rumah SMJ. Dia macam rumah PPR lah. Tapi rumah PPR. dia perumahan SMJ dia lebih, apa yang saya dengar daripada kawan saya kontraktor, dia lebih proper lah. Dia guna sistem ABS. Yes. So cepatlah untuk dia cepat untuk dipasang bangunkan. dan dibangunkan lah. Dan kawan saya cakap, dia kasih nampak saya gambar-gambar dia kan. Actually perumahan SMJ tu dia lebih baik daripada PPR yang sebelum ni lah. PPR ni. So saya rasa benda-benda yang dibuat yang baik wajar dipuji lah. Wajar dipuji, Ya, tapi wajar dipuji. at the same time dia kena diwar-warkan. Saya rasa sama ada federal atau kerajaan negeri, dua-dua pun gagal dalam komunikasi kerajaan bah. Yang macam apa benda baik yang kerajaan buat, diorang actually gagal untuk kasih faham rakyat melalui social media, melalui stesen TV yang dorang ada. Let's say lah kamu bilang kamu ada RTM Sabah, yada-yada, tapi orang tidak tahu pun yang apa-apa banyak benda baik yang kamu sudah buat kan. So saya rasa tim komunikasi kerajaan ni, Jabatan Penerangan kah apakah kena bekerja lebih keras lah. Sebab itulah macam yang saya cakap tadi lah. Kau cakap kau menoktahkan kemiskinan, tapi apa dia punya mekanisme, orang tidak tahu apa cara dia. Top kita tahu the result sudah ada. Macam tu. Dia mesti akan sangat ini saya setuju sebab saya pernah juga jumpa dengan sekretariat SMJ, which is saya tidak akan bercakap lebih lanjut pasal perjumpaan itu, tapi saya ada berkongsi juga dengan diorang yang saya bilang penerangan kamu ni sangat lemah. Sebab kita mau menjadi rakyat Sabah yang analytical dan critical dan cakna lah. Sebab saya ditegur, dia bilang kalau boleh sebagai anak muda, dia bilang saya cakap sikit lah, kalau boleh sebagai anak muda kena lebih, jangan mungkin kena tukar cara, dia bilang jangan critical tapi lebih kepada analytical. Saya punya balasan balik adalah untuk saya menjadi analytical, saya juga harus menjadi critical. Benda tu kau tidak boleh kan, tidak boleh buang. So
bila dan saya tegur, saya cakap, banyak benda yang bagus. Bila saya diberi penerangan begini, saya happy lah. Tiada benda yang kalau tidak bagus tu kita boleh tegur, dan benda yang bagus tu sebenarnya perlu dihebahkan. Tu saya cakap sangat lemah. Sama macam bila saya tanya apa tu rumah SMJ, mungkin kau tahu lah, tapi saya tidak tahu. Cuma imagine macam kau bilang tadi kan, success story. Imagine katalah saya miskin tegar yang mungkin duduk di dalam rumah yang sangat daif, kan, dan diberikan rumah mesra SMJ. Wah, syoknya kalau kau buat TikTok video kan. Sebelum dan selepas. It's going to be epic. Itulah saya bilang macam contoh. Pak, untuk production crew suka dia buat benda-benda ni sebelum dan selepas. Macam contoh lah, kau buat cerita kan, Uncle Simon, contoh lah. Ini nama-nama saya randomly pick lah. Uncle Simon dulu tinggal begini-begini. Dengan akhirnya diberikan rumah SMJ. Akhirnya Uncle Simon dan 3 orang anaknya dapat hidup selesa. Contoh. Maksudnya kan benda-benda anak-anak begini. pun dapat belajar dalam kondisi yang lebih selesa. So kalau ada benda-benda begini, war-warkanlah, ya begitu. Jadi janganlah kamu jadi bahan kena attack saja oleh pihak pembangkang kan. So itulah sebabnya kenapa communication tu sangat penting. Dan untuk orang anak muda ni, kalau saya boleh sebut lagi lah, Pak Ezra, anak muda ni dia kena critical dan juga analytical. Dia tidak boleh analytical saja. Itu yang saya capai. Sebab melalui critical tu baru kita dapat problem statement. So bila ada problem statement, baru kita guna kita punya analytical skill untuk solve the problem. So if you are not critical, how are you going to be analytical? How you are going to be analytical? So kamu tidak boleh anggap anak muda yang orang bilang akses kepada information orang ni senang untuk tidak become critical. And just to prove to the people yang kau jumpa lah kan di SMJ, we are very analytical people. I mean, bukanlah mau bangga, tapi we are business people. We are running an organization, a business yang boleh buat sales lah. Malaslah saya mau mention sales nanti LHDN kan, ni musim-musim LHDN kan. Tapi orang bilang kita boleh buat sales, dan kita tidak akan sampai ke tahap tu kalau kita tidak analytical. So jangan ada satu mindset yang ingin menyalahkan anak muda siapa? Nampak ada anak muda kritis sikit, salahkan anak muda. Nampak aktivis kritis sikit, salahkan aktivis. Menyalahkan siapa dia punya tapi tidak mau ambil the critical punya thinking untuk jadikan something yang boleh dibuat untuk penambahbaikan. Sebab ini based on my experience lah kan. Based on my experience, hire budak-budak universiti tau, intern sampailah kerja. Sorry kalau saya ada offense anybody, tapi ini saya ambil kan, kalau saya ambil budak poli, dia orang very analytical, dia orang pandai kerja, dia orang datang, dia orang sudah kena train pasal hydroponic, pasal pertanian, pasal soil farming, fertigation, dia orang. Lepas tu pernah satu kali saya ambil budak UMS, saya rasa ini budak yang the best saya ambil, tapi sayangnya dia orang semua kerja di tempat lain, di company besar. Saya ambil dorang budak UMS, dorang bukan kos hidroponik apa semua, dorang tidak faham hidroponik waktu dorang datang. Tapi dorang cepat tangkap, dan the best thing about them is dorang ada tu critical thinking. Dorang very kritis, dorang kritik saya ini, kritik itu, kritik sistem. And then saya bilang, since you know what's the problem statement, because you are so critical, then use your analytical skill to provide solution. Correct. Then dorang come with formula untuk solve the issue. Dan dari situ kan saya jadi, walaupun saya sudah berumur kan, saya orang yang berumur yang memahami, begini pula budak muda sekarang, dorang very kritis, dan bila saya challenge dorang untuk cari solution, dorang came up with a formula yang saya rasa memang gempak lah, dorang formula untuk saya lah. Saya this is very good, saya bilang. And then this kind of thing kan, yang budak poli, dorang tidak boleh buat. Dorang ada hands on skill, tapi dorang tidak ada critical thinking. So budak yang tadi ni, dorang tidak ada hands on skill when they come at first, tapi dorang sentiasa ada critical thinking. So that's why critical thinking and analytical thinking dua-dua penting. Betul. So itu yang saya cakap juga dengan masa saya berjumpa tu, saya bilang saya memang tidak boleh, sebab kita ni kalau kita tidak being critical, then kau tidak akan dapat analyze benda tu dan come up with solutions kan. Benda tu. Dan kalau kita tidak ada orang yang being critical, dan apa-apa yang berlaku,
katalah dalam satu company itu ada satu proses dan kita tidak being critical, proses tu tidak akan ada peluang untuk dilihat dari segi penambahbaikan. Contoh macam kau cakap. Sama juga dalam konteks kerajaan ni, kalau pentadbiran kau ada kelemahan di sana sini dan tidak ada orang yang menegur kan secara kritikal, dan kau tidak akan tahu ada kelemahan di mana-mana. So untuk tidak menerima orang punya pandangan dan kata jangan being critical tapi lebih analytical. So kalau kita analytical saja, then how are you going to improve? So we have to be able to feedback juga kepada kau untuk kau punya kebaikan sendiri juga, saya rasa. Betul. Tapi bila kita bercakap pasal communication government, saya rasa government kena ada ability untuk menyampaikan dia orang punya message kerajaan dalam bahasa mudah yang difahami oleh rakyat. Ya, macam honestly speaking, sana sini orang bercakap pasal SMJ kan. Tapi walaupun macam kau cakap SMJ is actually a good thing, dia ada plan 2021 hingga 2025 yang dia ada, tapi dia tidak dipublish at least di website atau di mana-mana yang senang diakses oleh Gen Z atau orang-orang siapa-siapa dan diterangkan dalam bahasa mudah begitu. Ini pun saya ada cakap juga. Saya bilang sebagai orang yang mungkin daripada dengan saya punya latar belakang kan yang memang macam dulu kan saya analytical bukan yang memang kita aware, kita membaca dan kita berada dalam satu bidang di mana kita perlu membaca untuk pengetahuan dan sebagainya kan. Benda ni memang kita aware. Tapi walaupun saya cakap begini, kalau saya tanya Syahrizal explain saya apa tu SMJ, you wouldn't be able to explain because maybe you don't have any interest in it. Tapi mungkin macam saya secara by default mungkin saya berminat untuk tahu. So dia berbalik kepada orang yang berminat untuk tahu, dia akan ada effort untuk cari. Tapi at the same time kita kena war-warkan kepada orang, ini adalah kita punya inisiatif untuk memajukan Sabah contoh. Jadi kita kena sampaikan kepada as many people as possible so that they understand, satu, kedua, dan they can support. They can support, and perhaps ketiga, for them to contribute in any way that they can lah. Tapi kalau kau tidak tahu macam mana kita mau buat sesuatu kan, dan kita akan jadi yang macam tiba-tiba salah sikit ini SMJ punya salah, salah sikit SMJ. Padahal sebenarnya kita memang in the dark, kita tidak tahu. Kalau kita tahu mungkin kita tidak akan cakap semudah itu. But again, penerangan daripada kau keluarkan itulah guna TikTok lah, TikTok ke infografik ke simple explanation. Because you want to reach out to the mass bukan semua orang akan, kalau saya tanya kau baca kan news, mungkin tidak, tapi dia consume mungkin TikTok ataupun Instagram, dia yang scroll di reels kan begitu Maka kalau dibanding dulu, bukan semacam apalah, zaman Tun Mahathir kan, waktu saya masih kecil-kecil tahun 90-an macam tu kan, zaman tu orang bilang mana ada Facebook, TikTok semua, tapi kempen macam contoh kempen inflasi sifar, dia bilang kan, dia punya message tu simple, direct to the point, kita mau kasih inflasi sifar. Jadi macam everybody, semua orang bersemangat untuk ke arah tu tau. Betul. Dia punya kempen very simple. Ada lagu dulu inflasi sifar. Lepas tu ada lagi kempen dia, belilah barangan buatan Malaysia. Betul. Saya rasa kan apa-apa yang kamu buat ni, dia kena came out with this kind of campaign Yeah. Saya rasa kalau orang-orang dalam Kementerian Penerangan tiada idea macam mana untuk explain, consult lah the professional. I mean, there are a lot of professional company yang pandai untuk rebranding dan orang bilang pandai untuk simplify apa yang kamu buat ni untuk difahami oleh media massa lah. Production team kita people pun boleh go outside, aku panggil je orang untuk orang bikin kau punya propaganda. Because this propaganda is a good thing untuk kau spread the benda-benda yang bagus. Boleh juga approach pisang goreng media company lah. Betul. Nanti kami come up with the packages. Tapi at the end of the day, pada saya, walaupun saya tidak berniat untuk cakap pasal saya punya perjumpaan tu, tercakap juga. At the end of the day, pada saya bilang, I will still be critical and analytical. I will still give you feedback, saya bilang. But at the same time, I hope kamu orang kasih perbaguskan lagi kamu punya media lah, sebab
apa yang saya nampak nih memang sangat bagus, cuma I'm not your target audience yang sebenarnya. Bukan sebab saya cakap saya ini bukan orang Sabah atau tidak memerlukan bantuan, tapi saya memang adalah orang yang already interested in you guys, so I will make effort to know about you. Tapi for the mass yang memang tidak berminat ke arah itu, kau kena Bukan bilang tidak berminat lah, kadang-kadang sibuk dengan hal-hal sibuk dan mungkin tidak perasaan kan. Jadi kau kena pastikan kau feed them with your propaganda information dan yang berkaitan supaya dia orang pun faham. Jadi tidaklah sikit-sikit SMJ ni teruk. SMJ ni teruk. Kau jangan Ya. Boleh, betul lah. Bolehlah hubungi Pisang Goreng Podcast Media Company untuk propaganda yang baik boleh. untuk kamu. Dan kami punya package pun tidaklah keterlaluan. Tiba. Okey, ada lagi? Itu sajalah. Itu saja untuk ini apa. Tapi yang tadi production kau kasih make sure supaya apa yang saya cakap 3 kali itu nanti orang take it out of context, dia kasih jadi propaganda yang jahat pula. So mention highlight kan ya? Kasih macam yang Pom tidak kasih maksud ini contoh saja gitulah. Okey. Kembali selepas ni. Okey, kembali lagi kita ke segmen yang ketiga, episod yang ke-12, masih lagi di Pisang Goreng Podcast. Nama saya Faizra Dan saya Syahrizal. Uish. Wah, Macam belajar ada dari vibe Kinabalu Podcast. Okey, hari ini hari rakaman sudah mau minggu ketiga bulan 8. Cal. Minggu depan kita akan menyambut hari kebangsaan Malaysia, dan juga kalau ikut warta kerajaan negeri yang baru diterbitkan beberapa bulan yang lepas, kita juga akan menyambut pertama kali hari Sabah. Komen? Senang kerja saya. Saya rasa kalau kita ikut apa yang ahli politik kita cakap, kita punya pemimpin wilayah Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Ji, hari Sabah ni penting, dia cakap, untuk macam mengingatkan kita pada sejarah lah, pembentukan Malaysia, semua tu lah. Tapi honestly saya pun macam tidak sudah sebab saya dari kecil besar dengar lagu Sudirman 31 gitu kan. So macam it's just another holiday lah yang macam saya macam tu lah. Hari Malaysia ada lagi, hari Sabah ada lagi kan. So it's good to have another holiday, and it's good also for us to actually start to dig down on our history lah, terutama kepada anak-anak baru yang macam saya, Gen Z kan. Yang orang bilang start untuk tengok kenapa ada hari Sabah ni kan, dan kenapa ia penting, dan macam mana actually sejarahnya Malaysia terbentuk. Sebab apa? Sebab bila saya tengok silibus pelajaran, anak saya baru darjah 5 sudah belajar sejarah tau. Kau tahu apa dia punya soalan? Punya susah dalam hati saya pun susah. Apa lagi anak dia? Apa? Dia punya soalan, siapakah wakil-wakil Raja Melayu yang dihantar ke United Kingdom untuk berunding untuk penubuhan pemerdekaan Malaysia. Dia cakap Malaysia, tapi actually waktu tu bukan Malaysia, it's actually Tanah Malaya, Tanah Melayu. Tapi dalam hati saya, budak darjah 5, macam mana mau tahu siapa wakil-wakil Raja Melayu? Ini subjek apa? Darjah Sejarah. 5? Mana ada sejarah darjah 5? Anak saya datang balik, dia bilang, "Pak," dia bilang, "can you help me?" Saya bilang, "What?" Saya bilang, terus dia cakap, di buku teks dia orang ada benda tu. Tapi subjek apa? Sejarah? Sejarah. Dan saya tiap pasti is it betul-betul sejarah, tapi ada tu memang anak saya dalam buku teks dia. Dan dia bilang, saya ada, I have a homework, dia bilang. Terus anak saya dia suka cakap English bang. Anak saya yang first, dia ada sedikit autistic. So dia suka bercakap dalam bahasa Inggris because dia punya influence YouTuber yang dia nampak di YouTube. Yang ini saya boleh confirm lah. So dia cakap sama saya, "Pak, I have a homework," dia cakap. So saya cakap, "Can you show me?" Saya bilang, "It's very hard," dia cakap. Terus saya tengok lah. Saya bilang, "Bapak pun sendiri setiap boleh jawab ni, bro." Saya bilang, saya tengok lah. Saya bilang, dia punya nama Daim, okay? Anak saya nama Daim.
Saya cakap Daim, you know why I kasih nama Daim lah kan. So saya cakap, saya bilang kenapa kau punya kau punya soalan susah gila ni, saya cakap. Dan saya cakap, siapakah berikan 3 wakil-wakil daripada raja-raja Melayu yang dihantar ke United Kingdom untuk perundingan kemerdekaan Malaysia. They mention Malaysia tapi it's actually wrong. Yalah. It's sepatutnya Malaya. Yalah. So lepas tu dan 3 wakil daripada kerajaan Malaysia waktu itu dan 3 lagi wakil daripada, saya lupa lah apa tu soalan, tapi dia ada 3 lah. Lepas tu saya tolong dia jawab lah. Kau tahu saya jawab, saya give up sebab saya tengok di buku dia macam dia tidak jelas in detail bah. So bila dia tidak jelas in detail, saya boleh share actually the information. Bila dia tidak jelas in details, so saya terpaksa Google lah. I mean at the end of the day you need to Google. Then saya bilang beginilah nak, you Google it lah. Saya bilang, so dia Google lah. Dia Google, then baru saya nampak lah nama-nama 3 wakil. Siapalah? 3 wakil tu, Datu kalau dari Tunku kerajaan Abdul Rahman Malaysia, mesti ada satu. Tunku Abdul Rahman dari kerajaan Malaysia. Okey, dari Tanah Melayu. Ya, kerajaan Malaya waktu itu. Tanah Melayu. Ya, Tanah Melayu. So wakil-wakil tu ada, saya ingat Datuk Bentara apa tak, wakil-wakil Raja Melayu, memang 3 orang pun Melayu, perundingan kemerdekaan. So saya terpaksa Google sebab saya tidak idea ya. Ni dia bilang Menteri Besar Perak Datuk Panglima Bukit Gantang Datuk Haji Wahab Abdul Aziz, Menteri Besar Selangor Encik Abdul Aziz Encik Abdul Majid, Menteri Johor Besar Johor Datuk Muhammad Said. Nah, then imagine budak darjah 5 lah. Macam mana dia mau faham ini? And in fact the history pun salah juga. Dia tidak mention Malaya, dia mention Malaysia. And then macam mana actually budak Sabah mau ada semangat nasionalisme dan semangat Malaysia bila history kita tidak tepat. Then history kita pun diceritakan dalam bentuk yang sangat sukar dan boring. Faham tak? Sepatutnya kan diceritakan dengan gempak lah, titik mula gini-gini yang macam gempak bah. Barulah kita rasa macam best tau. Kenapa saya selalu skor A sejarah dulu time sekolah rendah? Tiadalah sejarah sekolah rendah dulu. Sekolah menengah rendah. Sekolah menengah rendah. SMK waktu tingkatan 1 tingkatan 3. Sebab waktu tu cikgu sejarah kami, Cikgu Peter, dia suka cerita dengan cara yang menarik bercerita bah. lah. Pada tahun begini JS Sundang dia bilang kan, di apa tu, dipikul. Dia bilang dipikul dan menang pilihan raya begini-gini. Jadi terus saya selalu duduk depan kan, dia cerita tu kan, kau dapat imagine bah how is the keadaan waktu itu. Tapi kita punya sekolah kan, anak saya balik dengan homework macam ni kan, berikan 3 saya macam punya susah ni nak. Bapak sendiri pun tak tahu siapa wakil-wakil Raja Melayu, siapa wakil dari parti. Waktu tu kena panggil Parti Perikatan. Wakil dari Parti Perikatan ada Tunku Abdul Rahman, Datuk Abdul Razak Husin, Tun H.S. Lee, Tun Dr. Ismail. So orang-orang ni adalah figura-figura penting yang actually waktu tu pergi ke Malaya lah. So maksudnya kan perlu ada ubah dalam kita punya fakta tu perlu dibetulkan dalam silibus. So mungkin dengan ada Hari Sabah ni, kita punya mungkin ini titik mula untuk kita perbaiki kita punya silibus di sekolah supaya anak-anak bangsa kita di Sabah ni memahami kenapa pentingnya ada Hari Sabah ni, dan patut sejarah pasal Hari Sabah ni dimasukkan di dalam silibus sekolah supaya orang tidak terkeliru. Kenapa hari ini kena ada MA63, ada Perjanjian Malaysia 1963. Kenapa ada ini? Begitu. Barulah orang faham. Kalau tidak, beginilah kenapa ada Hari Sabah kan? Orang tak faham. Begitu. Ini saya agree. Pertama, again kita obviously support untuk menyambut Hari Sabah. Tapi untuk tambahan kepada poin si Syarizal yang fakta perlu dibetulkan dalam silibus supaya orang belajar, sebab belajar daripada awal kan. Kalau fakta kau dalam buku sejarah pun sudah salah. Jadi orang bila kita punya belia, kita punya anak muda generasi baru, dia orang akan confuse. Itu pertama. Kedua, untuk memperkenalkan satu tarikh yang baru, sebab kena faham Hari Malaysia yang 16 September pun
for the longest time sebenarnya sebelum ini yang faham cumanya orang-orang Sabah dan Sarawak. Apa tu 16 September? Sebab 16 September cuma dijadikan sebagai cuti umum kalau tidak silap saya Zaman selepas kalau tidak silap saya selepas 2010 2011 begitu. I remember it was Dr. Rais Yatim rasanya yang masa tu Menteri Kebudayaan kah or something like that. Dia yang propose untuk jadikan Hari Malaysia tu cuti umum. Kemudian daripada sana barulah perlahan-lahan orang Malaysia secara umumnya faham 16 September adalah hari pembentukan Malaysia. Tapi kalau sebelum itu bila saya bercakap dengan kawan-kawan daripada Semenanjung, diorang tidak terikat pun dalam diorang punya kepala tu yang ada 16 September. Yang diorang tahu 31 Ogos sebab tanggal 31 sampai sekarang kita belum ada lagi lagu 16 September. Belum ada. Jadi untuk memperkenalkan satu lagi tarikh yang baru untuk supaya orang-orang Sabah dia boleh menanam tu sifat patriotik, jati diri kita sebagai anak Sabah tu, again berbalik kepada poin kita yang di segmen yang sebelumnya, kedua adalah komunikasi. Kerajaan sudah wartakan Hari Sabah 31 Ogos start daripada tahun ni disambut sebagai Hari Sabah together with Hari Kebangsaan 31 Ogos. Itu bulan 6 bulan 7 kah? Bulan 6 lah saya rasakan. Tapi dalam masa 2 bulan ni sebelum persediaan kepada 31 Ogos yang minggu depan, apa sebenarnya propaganda yang sudah dibuat untuk mengkasih hypekan Hari Sabah ni? Sebab ini tahun pertama kita sambut Hari Sabah kan. Tapi tiada hype. Tiada hype kan? Ya macam yang tiada build up. Ya bah yang towards that 31st August. Betul. Sebab of course semua orang tahu 31 Ogos akan hari cuti. Kibar bendera, Hari Kebangsaan itu semua tahu. Tapi tahun ni sepatutnya 31 Ogos tu special sebab kita sambut Hari Sabah juga. Tapi mana bah kau punya sampai di rumah. Mana dia punya hype? Mana dia punya hype? Saya masih lagi tidak terasa excited, belum lagi. Padahal minggu depan sudah nih. Dan kepada yang kita baca, macam saya cakap, again, kita tahu pasal Hari Sabah sebab kita baca news. Tapi anak-anak muda yang baru 18 tahun, kau rasa diorang sedarkah kita akan sambut Hari Sabah untuk pertama kalinya minggu depan? Saya rasa diorang tidak akan. Diorang tidak sedar. Saya tidak rasa begitu. Itulah. Tiada tu hype. Kita selalu gagal di situ. Itulah. Kita punya government. It's a good thing. We are not against it. Kita mau support. Tapi at the same time, mana itu hype? Kau start. Kalau kau start, kita boleh pick up mah. Ya. Kan? Saya rasa dorong punya style selalu begini. Announce kita akan ada Hari Sabah. Hari Sabah itu penting yada ada media statement, and then bila Hari Sabah sudah tu buat satu event, hire event management bla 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 yang ada kabel dengan government, lepas tu buat event, lepas tu bila sudah ada buat habis event, habis macam tu. Ya, dia tidak build up ke arah tu. Maksudnya kenapa pentingnya Hari Sabah? Lepas tu ada dia punya build up. Okay, Hari Sabah buat sebab hari itulah pertama kita British kasih keberkerajaan sendiri, bla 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 semua. That's why dia benda ni penting, begitu. Inilah masanya untuk kau buat a series of TikTok videos, satu-satu tu kau kasih keluar untuk mengajar orang tentang sejarah sendiri supaya gitu. Begini pula Sabah. Baru ada jati diri. Jadi macam fail lah. Ya. Communication. Fail ya. Nanti message kami bagi kamu packages, kami tolong kamu buat plan baik punya. Gitu. Baik punya dan berpatutan lah. Tidak. Ready sudah kami punya production orang anytime. Okay. Ada lagi? Tiada sudah. Ya. Tapi again untuk kesimpulan apa yang kami cakap ni bukan tujuan dia untuk mengkritik tidak bertempat. Kita mengkritik sebab kita mau melihat penambahbaikan lah. Kita mau benda yang baik. Bukan semata-mata untuk mengkritik for the sake of mengkritik. So kalau benda ini disalah faham, then apa boleh buat lah. So actually kami mengkritik dan cuba juga untuk memberikan jawapan analytical, solution analytical. So tiada sudah kan? So last but not least dari kami di Pisang Goreng Podcast, selamat Hari Sabah 31
August yang akan datang, Know Your History. Oh ya, sebab episod ni adalah episod yang sebelum Ya. kan. So, selamat Hari Sabah. Selamat Hari Sabah. Itu yang pertama. Kedua, semoga kita punya tim Sukma lagi dapat banyak lagi emas. Dan yang ketiga, semoga kita dapat negeri ini dapat keluar daripada kemiskinan dan jangan lagi dipanggil negeri termiskin di Malaysia. Wilayah termiskin dan di termundur. Malaysia. Dan termundur. So, itulah 3 pesanan ringkas daripada Pisang Goreng Podcast Media Company dan kita harap jangan lupa subscribe semua social media, TikTok, Instagram, Facebook, Spotify, dengar di Spotify kalau bawa kereta. Dan orang bilang slide to our DM if you need help in building the propaganda. Okay? Itu saja. Until next time. Bye bye. Bye bye.